我也不会的，我今天不会发疯，我就发发风景就算了。挡着人了，陈志明过来，你在拍照的时候你过去就跑进去了。就像哦，dia punya pulau ni, dia tak ada pasir panjang ah, dia begitu saja. Yeah. Ini lebih kepada hiking. Ini lebih kepada hiking lah. Orang datang sini dia lebih kepada untuk hiking tu lah. Oh, di situ lah. Ada orang tinggal? Mana? Sini? Tiada? Ada kabupak. Oh, situ lah. Ada orang tinggal lah. Ya. Tu maybe ada.